الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر استغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر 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 الله إن الله كان توابا أيوه أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أيوه أستغفر الله إن الله <applause> الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله ان الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله, الله, الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان تواب أستغفر الله إن الله كان توابا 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 استغفر الله سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده Subhanallah al-Azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al-Azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al-Azim سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاكرة صدق الله العظيم Janganlah engkau wahai Muhammad kerana hendakkan cepat menghafaz Al-Quran yang diturunkan kepadamu. Menggerakkan lidahmu membacanya sebelum selesai dibacakan kepadamu. Sesungguhnya kamilah yang berkuasa mengumpulkan Al-Quran itu dalam dadamu. Dan menetapkan bacaannya pada lidahmu. Oleh itu apabila kami telah menyempurnakan bacaannya kepadamu dengan perantaraan Jibril alaihi salam maka bacalah menurut bacaannya itu kemudian sesungguhnya kepada kamilah terserah urusan menjelaskan kandungan yang memerlukan penjelasannya sedalah wahai orang-orang yang lalai sebenarnya kamu tidak ingatkan kesudahan kamu bahkan kamu sentiasa mencintai kesenangan dan kemewahan dunia yang cepat habis yang cepat habisnya dan kamu tidak menghiraukan bekalan untuk hari akhirat yang kekal abadi kehidupannya pada hari akhirat itu muka orang-orang yang beriman berseri-seri melihat kepada Tuhannya dan pada hari itu muka orang-orang kafir muram hodoh sambil percaya dengan yakin mereka akan ditimpa malapetaka azab seksa yang membinasakan. Masih lagi kita berada dalam penafsiran surah Al-Qiyamah. Surah yang ke-75 pada juzuk yang ke-29 bermula ayat yang ke-16 sehingga ayat yang ke-25. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menceritakan tentang kesungguhan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan keinginan baginda yang memuncak untuk menguasai Al-Quran secara hafazan dan kefahamannya. Dan ayat yang kita bacakan ini juga menceritakan keadaan manusia pada hari akhirat kelak. Dibahagikan golongan yang bahagia atau ahlus sa'adah dengan golongan yang celaka yang disebut sebagai ahlus syakawah. Bagaimana hal kedudukan dan keadaan mereka? Diruahkan oleh Imam Bukhari, Muslim, Ahmad daripada Ibn Abbas. Katanya, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-wahyu yuharriku bihi lisanah Yuridu an yahfadahu Fa'anzal Allah ta'ala ta La tuharrik bihi lisanaka li ta'jala al-ayah Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam Ketika mana diturunkan wahyu Maka baginda menggerakkan lidahnya supaya mampu menghafaznya. Maka Allah Ta'ala menurunkan firmannya. Maka janganlah kamu menggerakkan lidahmu untuk kamu bersegera membaca Al-Quran sebelum ia disempurnakan. Lalu sebelum ini Allah Ta'ala menceritakan tentang golongan yang engkar dan haka. Yang tidak mau mendengar akan firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang tidak mau beriman dengan hari akhirat yang dijanjikan. Disebabkan sikap mereka yang cintakan dunia dan ingin berterusan melakukan maksiat. Mereka yang cuba untuk tidak mendengar Al-Quran bahkan mencelanya. Dan Allah Ta'ala menceritakan bagaimana kesudahan mereka ini yang akan pasti melihat hari kiamat dan tidak lagi berguna dan berfaedah segala alasan yang diberikan. Maka ayat yang berikutnya Allah menceritakan keadaan orang beriman yang amat berkeinginan mendengar Al-Quran. Maka ianya diwakili oleh pemimpin sekalian orang beriman Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau sebelumnya ayat menceritakan golongan yang engkar tak nak dengar Al-Quran. Kalau dibaca pun lari. Sebenarnya kita baca ayat mudafir sebelum ini. Seperti kuda belang yang lari daripada buruang singa. Maka Allah menceritakan tentang bagaimana sikap orang beriman yang tidak sabar-sabar untuk mendengar setiap bacaan wahyu yang diturunkan. Pun begitu Allah Subhanahu wa taala menegur. Ini yang kita sebut di antara bainat tafrid wal ifra. Ada golongan yang tolak tak nak dengar. Ada orang yang terlalu bersungguh-sungguh dengar sehingga mengabaikan disiplin dalam mendengarnya. Adab dalam mendengarnya Umpama begini. Ada orang jenis tak nak belajar terus. Tak nak belajar langsung. Ada orang pula, dia belajar tapi kesungguhan belajar sehingga dia mengabaikan adab, disiplin dan sebagainya. Dia macam gelojok. Kalau boleh ni, start belajar terus, nak belajar tasawuf terus, tinggi. Jadi esok jadi wali senang. Dia tak nak start daripada alibata ke, tak nak peringkat-peringkat adab. Dia macam tak sabar. Umpama orang belajar silat. Ada orang tak minat silat. Adakah boleh silap kalau hari ni boleh terbang petang kah? Pada tu gua saja step dulu, tak limat dulu, briefing dulu, cara senaman dulu. Tarik nafas dulu. Buka gelanggang dulu. Tapi kerana tak sabar. Maka ini teguran Allah Taala pada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila mana datang Jibril Alaihisalam dan Jibril ini guru Rasulullah. Kerana Allah Taala mengutuskan menurunkan Al-Quran melalui Jibril Alaihisalam. Dan tugas Jibril ialah menyampaikan wahyu kepada semua para nabi. Dan membawa wahyu yang terakhir yakni Al-Quranul Al Karim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesemua ayat-ayat Allah dibawa oleh Jibril. Dan Jibril alaihi salam akan datang lalu membacakan firman Allah Taala ini sehingga selesai. Dan kemudian Rasulullah akan mengulangi ayat itu di hadapan Jibril dan kemudian Allah taala sesudah Rasulullah membacanya Allah menetapkan bacaan itu dalam hati. Kemudian Allah taala memberikan kefahaman pada ayat tersebut untuk baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikannya. Sekaligus beramal dengan ayat-ayat tersebut. Ini dia punya step ataupun peringkatnya. Begitu Jibril Alisam datang bacakan ayat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah perlu dengar sampai selesai. Tapi pada permulaan dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seronok dengan al-Quran, teruja dengan al-Quran, dengan kalam Allah yang hebat. Dan keinginan baginda bimbang-bimbang terlepas daripada pendengaran baginda, hafazan baginda, Nabi bimbang takut tak ingat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana Jibril turun lalu membaca ayat, Nabi ikut baca. Nabi ikut baca. Walau sepatutnya Rasul kena diam sampai jibril habis satu persatu ayat kemudian jibril akan kata wahai muhammad baca tapi kan rasul bimbang takut terlepas ayat tak ingat ayat maka bila jibril baca dia baca menggerakkan lidah tak bunyi suara tapi gerak lidah dia macam itu imam jadi imam kita duduk belakang kita buat cara hafazan kita dengar imam baca, kita pengulang imam baca gerak yang sepatutnya kita kena dengar imam tu baca bukan gerak lidah untuk sama-sama baca dengan dia. Tak boleh. Atau umpama Tuk Guru kita ajar kita Quran. Ajar Fatiha. Dia pun Bismillahirrahmanirrahim. Kita pun. Bismillahirrahmanirrahim. Tuk kata Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita pun Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jangan dia Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita pun ikut dia Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ikut lidah dia. Maka kita tak akan dapat bacaan sempurna dia. Sebab nak ngikut cepat sangat. Dalam ayat yang sama dengan makna Allah berfirman. Wala ta'jal bil Qur'an min qabli an yuqda ilaika wahyuh. Wa kur rabbi zidni ilma. Jangan kamu wahai Muhammad gopoh gapah untuk membaca Al-Quran. Sebelum ia selesai dibaca kepadamu dan katakan wahai Tuhanku tambahkan ilmuku. Jadi orang yang golongan yang pertama kita sebut tidak langsung mau dengar Al-Quran. Makin ini salah. Golongan kedua yang diwakili oleh Nabi SAW bersungguh sehingga mengabaikan beberapa aspek yang penting. Maka Allah Taala menegur baginda, sallallahu alaihi wasallam, dan mengajar baginda bagaimana cara membacanya dengan tenang, dan mengingatkan baginda, sallallahu alaihi wasallam, bahwa Allah swt akan menyimpan bacaan ini dalam dada Rasulullah, dan menjadikan baginda ingat. Dan Allah juga akan menjadikan Quran ini mudah dibaca oleh lidah Nabi, sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Rasul dengar bahkan Allah Subhanahu Wa juga akan memberikan kepada rasa kefahaman tentang ayat-ayat yang dia baca. Ini janji Allah. Kan itu kita lihat bila Allah Taala menyebut dalam ayat yang kita bacakan la tuharrik bihi lisanaka litajalabi. Jangan kamu menggerakkan lidah kamu kerana terlalu gopoh-gapah bersegera ingin membaca al-Quran. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana. Kami akan himpunkan bacaan itu dan dada kamu. Hafazannya wa qur'ana dan kami yang akan melancarkan lidah kamu menyebut satu persatu kami yang buat fa idza qara'nahu dan bila mana dibaca fattabi' qur'ana barulah kamu ulang bacaan tersebut summa inna alaina bayana kemudian kami akan memudahkan kamu memahami keterangan dan penafsirannya bagi okay, kalau kita perhatikan secara ayat kata para ulama bahawa empat ayat ini menggambarkan tiga keadaan yang dijanjikan pada Nabi SAW. Itu menghimpungkan Al-Quran dalam dada Rasulullah. Dan menjadikan Quran itu ingat. Ini disebut dalam ayat pertama dan kedua. Dan menjadikan Rasulullah mudah membacanya. Dan menyampaikannya sebagaimana Rasul dengar. Ini disebut pada ayat yang ketiga. Daripada apa yang kita baca. Dan menerangkan makna dan penjelasan ayat-ayat yang telah dibacakan oleh Nabi SAW. Ini bila kita sebut. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana. Yang pertama yang disebut. Fa idza qara'na fattabi' Quranah ayat pertama dan kedua bagi menunjukkan Allah akan jaga Quran ini dalam dada Nabi sallallahu dan ingatannya summa inna dan juga menjadikan rasa mudah membacanya summa inna alaina bayana kemudian kami akan memudahkan untuk kamu menyampaikannya. ini tata tertib Al-Quran. Oleh kerana itu Al-Quran dia perlu dibaca dengan penuh disiplin dia. Bahkan diriwayatkan bahawa Umar Al-Khattab menyatakan kami menghafaz al-Quran dengan cara tidak berpindah daripada ayat yang kami baca sehingga kami beramal dengannya. Lalu Umar Khattab dia menghafaz surah al-Baqarah selama setahun. Boleh hafal. Memang ada orang buat hafazan ekspres, tahun 30 juzuk. Ada, ada beberapa madrasah kat Malaysia buat hafazan ekspres. Setahun 30 juzuk, ikut kaedah Pakistan, Bangladesh. Boleh. Tak ada masalah. Tapi bagaimana kaedah sebenar dalam Islam? Dalam pembacaan. Kalau kita lihat bagaimana para salafus soleh dalam mereka membaca Al-Quran. Bukanlah mereka punya keinginan untuk segera menghafal 30 juzuk. Mereka tak punya keinginan itu. Bukan keinginan mereka untuk memahami Al-Quran lebih tinggi daripada keinginan mereka untuk menghafal Al-Quran. Nak faham Quran tu. Lebih tinggi. Macam kita berada umat akhir zaman, keinginan menghafal Quran lebih tinggi daripada keinginan untuk faham Quran. Faham tu nombor sepuluh. Kadang-kadang sampai sudah tak faham-faham. Memanglah dia apa, apa kurang tapi tak faham. Makini ini terbalik. Tengok Omar Al-Khattab kata kami tidak berpindah satu ayat pada satu ayat melainkan kami beramal dengan ini. Mereka tak, tak peduli kalau tak sampai 30 juzuk pun tak apa. Asalkan mereka faham. Dan mereka dapat menyampaikannya dan beramal dengan ini. Tidak bagaimana para ulama menyusung adab-adab dalam membaca Al-Quran. Yang pertama kata mereka ialah dengan mendengar bacaan yang sempurna terlebih dahulu. Dengar bacaan tu. Dengan mempelajarinya. Biar kita baca betul dulu. Dan kita dengar bacaan guru kita. Kemudian memperbanyakkan melihat mushaf. Ah. Selalu tengok mushaf. Ah. Tengok, tengok. Dan ini dilakukan oleh ramai para sahabat dengan melihat mushaf. Ah. Kerana melihat mushaf ah itu ibadat. Lihat Musa. Contoh kita lihat gunung, kita boleh lihat laut berjam-jam. Tengok TV jangan ceritalah. Kau tengok Facebook lagi lama. Ini tengok Quran. Melihat setiap ayat memudahkan hafazan. Bahkan membacanya berulang kali. Ikuti dengan membacanya berulang kali. Baca, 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 Dan juga mendengarnya berulang kali. Dengar, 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 dengar. Ini ada seorang artis di Amerika, bila mana dia ni penyanyi dia mereka. Bila dia memeluk Islam, apa yang dia buat? Dia mula mendengar Al-Quran sepanjang masa. Lama ni buat lagu dengan lagu. Akhirnya dengan Al-Quran dalam kereta. Dia membacanya. Sehingga dia dapat menguasai Al-Quran dan tempoh yang sekejap. Sebab dia suka dengar, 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 dengar. Kan Nabi SAW selain baginda menghafaznya, Nabi suka mendengarnya. Bukan sekadar Nabi mendengar Al-Quran daripada Jibril AS. Salam. Bahkan Nabi mendengar daripada sahabat-sahabatnya seperti Abu Musa al-Ash'ari. Dan sebagian sahabat-sahabat yang lain. Seperti Ubay bin Ka'ab di Ta'ala Anhu. Nabi suka dengar. Bagaimana Nabi dengar daripada Abdullah bin Mas'ud. Kenapa Rasulullah dengar? Kerana ibadat mendengar Quran seperti sama seperti ibadat membaca Quran. Kerana kadang-kadang mendengar bacaan Quran mendatangkan semangat sebagaimana kita membacanya kadang-kadang kita baca datang jemunya mungkin atau kita baca terlepas pandang tajwid dan hukum hakamnya. bukan mungkin ayat-ayatnya baris-barisnya dengar pula orang lain baca akhirnya kita dapat perbetulkan dengan apa yang dibaca kemudian dia cara pembacaan al-Quran dibacakan pada orang lain untuk didengar dipanggil tasmi' tasmi' ini cara hafazan al-Quran al Quran tersebut orang pendengarkan pada kita kita pendengarkan pada orang Kemudian menulis Al-Quran. Tulis Al-Quran. Kita betul Al-Quran. Itu cara kaedah mengapa yang dilakukan oleh para ulama, para salafus sahih. Mereka tulis Al-Quran. Bahkan bagi mereka menulis mushaf sendiri satu kemuliaan. Kita tuan-tuan bila baca Al-Quran tulis balik. Tulis mushaf sendiri. Kalau tuan-tuan biasa baca surah Al-Muq. Ingat tiga puluh ingat. Cuba tulis ayat tu. Tulis balik. Sehingga akhirnya kita membaca tulisan kita. Belajar ini dipanggil ilmu rasam ilmu penulisan. Ia menjadikan membantu betul-betul ingat kuat. Sehingga bila orang tu hafal Quran betul-betul 30 juzuk, dia ada musah di sini. Dia buat. Dia tulis. Dari awal sampai akhir. Ha, ini dikira orang bagus. Kita bukan suruh tuit, tulis 30 juzuk. Tuan-tuan tulis surah, surah yang tuan-tuan biasa apa? Surah Qulullah. Cuba tulis Qulullah. Tulis. Ambil tulis tanpa ke dinding. Pada tanpa muka kita tu. Tulis kul Allah sendiri, tulis tengok Quran tu tulis, belajar tulis. Kul a'udzu birabbil falaq belajar tulis sendiri. Surah Al-Mulk belajar tulis sendiri. Surah Yasin tulis sendiri. Jadi banyak kerja lah kita boleh buat. Taklah kita start dah pencing bosan tak tahu nak buat apa. Ada banyak benda boleh buat. Tapi tak tahu nak buat apa. Tulis benda tu. Bahkan para ulama dahulu bukan sekadar mereka menghafaz Quran saja mereka menulisnya, bahkan mereka menulis setiap kitab yang mereka baca. Saling balik di kitab yang mereka baca nak suruh ingat cepat salin balik sehingga mereka tak ambil kitab tu potostik mereka tulis sehingga selesai kitab tu ini cara bagaimana mereka menjaga hafazan mereka ingatan dan ini membantu kita kalau tuan-tuan yang saya katakan ada masalah ingatan sikit cuba tulis yang kita hafal tu tulis ya yeah, kalau 30 30 ayat tuan-tuan tulis 5 ayat sehari sudah ha? 5 ayat esok sambung pula 5 ayat Tiru korang, tiru tu yang tulis. Akhirnya, cuba tulis tanpa melihatnya. Ia benar-benar membantu ingat dengan tulisannya sekali. Ini kaedah. Dan di antaranya ialah mereka memulakannya pada usia muda. Kata para ulama, bila anak itu sudah mencecah usia lima tahun, maka perkara pertama yang kami ajar kepada mereka ialah menghafaz Quran. Sebelum lima tahun apa Quran. Ada seorang ulama, pada usia tiga tahun, ni seorang ulama di India. Pada usia tiga tahun, dia dah pandai baca Quran. Lalu ayahnya mentahfizkan Quran sehingga umur lima tahun, dia dah hafiz tiga puluh juzik. Dia ingat betul. Dia tiga tahun, dia dah kerti baca Quran. Macam kita, kita tiga tahun dah pandai menari. Menari, berjelek, pandai. Dia tiga tahun ni, dia dah pandai baca. Dia ajar tahfiz dua tahun saja dia ingat. Pada usia lima tahun, dia dah hafiz tiga puluh juzik. Maka Yusuf Qardawi ketika mana mengkomentarkan cerita bagaimana kampung dia purata hafal Quran awal. Seusia tujuh tahun sudah menghafal 30 juzuk. Maka Yusuf Qardawi sini umur sembilan tahun dah 30 juzuk. Kisah Yusuf Qardawi cerita kampung dia ni dia jadi budaya menghafal Quran purata orang umur tujuh tahun. Ada seorang budak salah seorang daripada anak guru kami itu Syekh Almarhum Anwar Kuwai'i. Guru Fekah ni. Bila saya ziarah umur dia, dia pun marah anak dia. Marah. kata anak ni bodoh budak ni. Bahasa Arab dia cakap. Bunyi bahasa Melayu terjemahnya je macam tu lah. Kenapa? Apa aku orang lambat? Budak ni, usia dia berikan tujuh tahun, dia hafal dua puluh juzuk. Tapi ayah dia marah sebab lambat. Tentu bayar kalau tuan-tuan keluar kenapa kat agak kalau dia lagi. Dah dua puluh tahun. Dia budak tu, umur kurang tujuh tahun, saya ingat nama dia Ahmad. Cik budak ni. Abang dia dah hafiz Quran. Tengok saya tolong baiki apa ni, dapur dia. Dia tolong dia suruh tengok-tengok dapur. Kita pun jampi-jampi lebih kurang. Nah, dapur dia bukan pandai sangat. Dia suruh baiki, kita baiki. Tok guru kita. Tolak lebih kurang, tolak lebih kurang. Tiba-tiba dia marah anak dia. Saya kata, bagus budak ni. Sekian. Ni budak ni malas. Quran payah. Saya kata, kan hafiz tak bilang Quran. Dia kata, Encik Rina Juz'an. Saya dapat 20 juzuk. Pada usia 7 tahun, kena marah. Ayuh dia tak bangga langsung. Kita tuan-tuan. Habib -tuan, -tuan ikrok bangga. Buat jamuan kenduri macam kahwin. Kenapa anak Habib Ikhrok? Maksudnya, kita tak hidupkan budaya. Budaya. Budaya kanak-kanak sudah pun terbiasa dengan Quran. Budaya. Budaya kita kalau apa Quran ni ustaz lah. Yang nama lain-lain bukan. Ni sahabat saya yang belajar di kuliah perubatan. Atik, kuliah aktif. Dia bawah misi Al-Azhar. Bukan misi Kahirah. Kalau orang Melayu dia ada syarat minimum dua juzuk setengah setahun. Kalau orang Arab mesti 30 juzuk. Untuk masuk kuliah perubatan, kuliah tip. Sistem Azhar macam tu. Tapi sebenarnya ini bukan budaya Mesir. Ini adalah budaya umat Islam. Pada salah melihat usia anak mereka lima tahun sudah dididik untuk terus tekan pada Quran. Terus tekan. Sebab budak-budak ni tuan-tuan, kalau kita dari muda, kita dah tekan Quran, nanti bila besar dah tak payah dah dia. Dia dah kuat. Dia dah kuat. Tapi kita ni macam anak-anak kita pada usia kecil kita macam tak tahu nak beri dia apa. Akhirnya kita lambak semua ilmu yang dia belum perlukan. Belum penting. Kita dah lambak sehingga jiwanya kacau. Kalau budak ni pada usia yang kecil, kita mantapkan dulu dengan Quran. Nanti dah habis Quran, barulah kita masukkan ilmu lain. Ini disebut oleh Imam Ibn Khaldun ketika mana membicarakan dalam, dalam Muqaddimah Ibn Khaldun. Tentang sistem pendidikan masyarakat Islam pada permulaan pada salafus salaf. Di mana mereka menekankan pengajian Al-Quran pada usia yang kecil. Usia kecil, kecil tekan. Lepas tu barulah diajar ilmu-ilmu yang lain. Handasa, riadiyah, matematik, kejuruteraan dan segala ilmu yang lain. Atau kalau kita baca kisah Imam Ibn Sina atau Evi Sina. Bagaimana dia sudah menghafal Al-Quran pada usianya tujuh tahun. Kemudian menguasai fiqah empat mazhab pada usianya lapan belas tahun. Kemudian baru mula mempelajari ilmu perubatan sehingga digelar sebagai bapa perubatan moden dengan buku karang, karangannya Al-Qanun fi Tib, undang-undang dalam perubatan. Yang menyelesaikan dan dan obatnya. Al-Qanun fi Tib antara buku yang pernah menjadi silibus di Eropah selama 300 tahun. Tapi tengok latar belakang dia, 7 tahun apa Quran, 18 tahun fiqh Pak mazhab semua, kemudian baru start belajar perubatan. Dan yang lebih aneh pada itu, beliau tidak mempelajari ilmu perubatan sebagai kerjaya, melainkan sebagai hobi. Bukan kejaya, bukan bukan nak buka klinik bukan. Dia cuma hobi dia, dia minat. Kemudian dia menekankan ilmu falsafah sehingga beliau terkenal dalam bidang falsafah. Di Sina dia terkenal dengan bidang falsafah di Eropah. Sebagaimana buku perubatan yang menjerujukan demikian juga buku falsafah. Walaupun ada pro kontra, pro and tentang uh, Ibn Sina yang disuk pegangan akidah dan sebagainya. Tapi kita nak beritahu latar belakang sistem pendidikan Islam. Mukaddimah yang tu yang kita macam terlepas. Terlepas zaman keagungan kita. Kita tak tekan benda tu. Soalnya ada perpisahan antara ilmu Quran dengan ilmu dunia. Dia hafal Quran, ilmu dunia jangan belajar. Dia belajar dunia, Quran jangan hafal. Jadi kita tak ada integrasi ataupun kita panggil penyatuan tersebut. Sedangkan keadaan sistem pendidikan Islam digabungkan semua. Sehingga mereka sudah pemuasai Quran pada usia yang kecil. Baik, kembali kepada penafsiran kita sudah menyebut tentang kemuliaan Al-Quran dan bagaimana cara menghafaz dan bagaimana para tabi'in ataupun para salfus soleh mengajar anak-anak mereka dalam menghafaz Al-Quran. Kemudian kata Allah, Kalla, jangan sesekali kamu melakukan demikian. Baik, ayat ini, Kalla ini merujuk kepada bagaimana orang kafir yang tidak percaya pada hari kebangkitan. pertama, Allah bersumpah tentang hari kiamat. Allah bersumpah tentang jiwa manusia yang bersifat lawwam. Kemudian Allah menjawab segala syubhat, kekeliruan yang menafikan hari kebangkitan. Allah cerita bagaimana Allah akan mengembalikan tulang belulang, menghidupkan kembali, menyatukan jari-jemari manusia sehalus se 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 halus tulang. Kemudian Allah menceritakan bagaimana proses kiamat, hilang cahaya matahari dan cahaya bulan dan dihimpun kedua-duanya. Kemudian Allah Taala menceritakan dalam ayat yang sebelum ini yang kita baca pada ayat pertama hingga 15 bila Allah Taala menceritakan bila berlaku nanti kiamat manusia akan bertanya nak lari ke mana tidak ada tempat lagi bahkan hari ini diceritakan perbuatan kamu yang jahat dan kecuaian kamu di dalam beriman dan bertaubat kemudian Allah menceritakan bagaimana tangan bagaimana mulut dikekang lidah ditutup dan dipertuturkan semua anggota badan yang lain sehingga wala apa pun alasan mereka berikan mereka tahu mereka salah Maka Allah mengulangi amaran kepada golongan yang tidak percaya pada hari kebang kebangkitan dengan menyatakan "Kalla". Jadi jangan kamu mengatakan wahai orang-orang musyrik tentang keingkaran kamu hari kebangkitan dan pendustaan kamu terhadap hari kiamat dan kamu menyalahi apa yang telah Allah Taala turunkan melalui lidah rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada wahyu yang sebenar Quran yang agung. Ini semua kan disebabkan kamu cintakan dunia. Allah cerita dan Allah bocorkan tentang kenapa manusia menolak tidak mempercayai kiamat. Kenapa mereka yang dulu Allah dah beritahu satu sebab mereka nak betul sang buat dosa. Sebab tu mereka tidak mau beriman dengan kiamat. Mereka nak tu buat jahat tanpa ada ikatan. Tanpa ada peraturan. Tidak mau memahami undang-undang itu. Yang kedua Allah Ta'ala menyebut Bal tuhibbun al-ajilah Kerana mereka cintakan dunia Sibuk dengan dunia Meninggalkan hari akhirat Bahkan Allah Ta'ala menyatakan Watadzadun al-akhirah Mereka berpaling daripada hari akhirat Kalau kita lihat Bagaimana Allah menceritakan watak orang kafir Yang sanggup menjual Kehidupan akhirat mereka Yang ini sanggup menggadaikan akhirat mereka demi untuk memuliakan dunia mereka kata Allah fa'arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa dunya dan surah an-najm ayat 29 wahai Muhammad berpalinglah kamu daripada orang yang tidak pernah mempedulikan perintah kami dan kehidupan mereka hanyalah bermaklamatkan dunia tak ada menilai dunia cinta mereka dalam menyebut dalam ayat yang lain ulaika alladhi nasharu alhayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al'adzab wala hum yunsarun dalam surah al-baqarah ayat 86 mereka lah orang-orang yang sanggup membeli kehidupan dunia dengan menjual akhirat tidak akan diringankan kepada mereka azab pada hari akhirat telak dan mereka tidak akan ada pembantu dan penolong kata ulama bahawa di antara alamat-alamat cintakan dunia yang diwatak orang kafir yang pertama ialah mereka ini akan selalu bicaranya cuma tentang dunia. Kasratul hadis yang dunia. Cuma cerita dunia. Duk semang dunia tak ada cerita. Mati tak ada cerita. Akhirat. Ini watak dan alamat mereka. Golongan yang mencintai dunia ini yang meninggalkan akhirat. Tuan-tuan, kalaulah penting akhirat, kalau mereka faham akhirat, kita akan bercakap tentang akhirat. Sebab manusia akan bercakap apa yang dia cinta dan apa yang dia suka, apa yang dia rasa penting. Sesuatu yang tak penting, dia tak akan cakap. Dia tak akan cakap. Dan ini menandakan jauhnya dia daripada keimanan dan kepercayaan. Sebab tu orang, -orang kafir, dia akan bercakap ilmu dunia. Tak nak bercakap ilmu akhirat. Tak nak cerita kiamat. Tak nak cerita tanda kiamat. Mereka tidak mau bicara, bicara tentang kematian. Mereka tidak tahu, tidak mau membicarakan tentang kebangkitan semula. Mereka cuma cerita untung rugi, untung Saham mana untung, saham mana rugi. Perniagaan mana baik, perniagaan mana tak baik. Tentang ini juga menjadi penyakit sebagai orang beriman. Bila mereka mula menjadikan orang kafir sebagai ikon mereka. Menjadikan mereka ini sebagai contoh tauladan contoh mereka. Berbangga dengan mereka. Akhirnya sebahagian orang Islam terjebak dengan hanya bercakap hal dunia. Siang, malam, pagi, petang dunia. Sehingga hati mereka makin keras, makin keras, makin keras. Tentang kita, hati kita dibentuk dengan apa yang kita kita bercakap. Kalau tuan-tuan bercakap hal-hal dunia, hati jadi makin keras, makin keras. Musuh makin ramai. Dan kesannya ialah hasad makin membesar. Tidak ada orang yang mendalami dunia atau cintakan dunia melainkan akan subuh hasad dalam jiwanya. Contoh orang yang cintakan akhirat, maka hasad ni seperti layu ataupun tidak punya kekuatan. Tapi kalau cerita dia dunia, hasad mula muncul. Sehingga kita lupa, kehilangan keyakinan kita bahawa rezeki ni Allah tentukan. Kalau kita hasat orang ni, hasat orang tu. Kadang-kadang dia bukanlah kompetitor kita sebenarnya. Namun kerana cinta dunia, kita anggap semua orang ni macam pencabar kita. Lalu kita pun takut. Lalu kita mula hasat. Mula menanamkan kebencian. Mula menaburkan fitnah. Mula menjatuhkan antara satu sama lain. Ini kesan cinta dunia. Hasat. Dan ini watak orang kafir. Dan yang ketiga kata ulama, ialah mereka akan berbangga-bangga dengan kemewahan. Al-mughalatu fihtimam bitarfih. Watak orang kafir yang cintakan dunia, mereka akan berbangga dengan benda-benda yang mahal. Benda-benda yang dipanggil murah lah. Melampau-lampau dengan benda yang mahal. Dan mengambil menjadikan ia sebagai satu tanda kemuliaan mereka dengan pakaian mereka. Yang semua outfit mereka ni. Ini daripada atas sampai ke bawah berapa harga. Ini saya pakai tudung pun harga murah je ni. RM14,000. Kalau perempuan lah RM14,000 tudung. Ni murah sekali ni. Ni. Ni saya pakai sikit. Dia dia bukan isu kita pakai mahal. Isunya berbangga. Datang pakai mahal tak boleh sebakar. Ada duit banyak tidak tak habis pula. Nanti kena bayar cukai banyak pula. Ha, belilah banyak-banyak. Kalau boleh beri ke member sekali. Tak ada masalah. Member tak marah. Beri ke kawan-kawan sekali. Ini cerita bila mana mereka berbangga. Dia sombong dan berbangga dengan apa yang mereka miliki. Sehingga mereka golongan berbangga dia takkan ada kawan. Mereka kawan yang macam mereka, macam mereka berbangga juga. Dek kerana mereka ingin berbangga lalu mereka menipu. Mereka menipu pada benda yang bukan milik mereka. Itu wujud skamer-skamer. Dia berbangga dengan semua benda barang berjenama dia. Lalu dia skam semua. Duduk di tempat yang anggap mewah. UAE. Dubai. Lalu tunjuk jam mahal sekian. Oleh kerana kerja pun orang kapi macam tu. Ramai mana, mana tertipu dengan dia. Akhirnya membabitkan skam bilion dolar. Lalu Amerika pun buat laporan. Oleh UAE tangkap dia. Hantar dia ke Amerika. Dia orang Afrika. Dia tunjuk semua mewah ni. Kereta Bugatti-nya. Jang yang, yang mahal setiap hari. jet peribadi. Walau dia tak ada pun duit sebanyak tu. Tapi dia tahu ini watak kecendungan orang kapit. Habis orang melabur kat dia. Yang membabitkan pelaburan bilion. Dia tipu. Habis kena tipu. Setelah itu kehidupan orang kafir. Kesungguhan mereka nak kaya. Sehingga mereka lupa tentang. Kerana kalau orang yang saya katakan nak bersungguh kaya. Dia mudah ditipu. Tuan tuan tengok skin cepat kaya ni dia tipu siapa? Dia tipu orang yang nak kaya mudah. Kena. Kalau tuan-tuan dah tahu watak kaya tu macam mana. Sifat ataupun nak menghasilkan kekayaan bagaimana. Tuan-tuan tak mudah ditipu. Apa lagi kalau kita letak hukum depan. Ni pelaburan ni halal ke haram dosa kepala. Tanyalah ustaz sepatah kadang-kadang ustaz wifi tu lagi ustaz ni memang tak boleh tengok orang kaya. Maruah dia. Itu baru nak kaya sikit. Ustaz dah kata haram ni. Tak boleh dah ni. Tak mereka rekannya mereka hidup dengan watak orang kafir, mereka tak akan bercerita tentang hukum. Mereka cuma cerita kaya. Dan inilah kerosakan orang kafir. Dan ini juga punca kerosakan orang Islam yang mula mengikut jejak langkah orang kafir. Dan di antara sifat mereka ni ahli dunia ialah, mereka sanggup bai'ul akhirah, jual akhirah. Jua akhirat maksudnya tuan-tuan, tak ada yang kamu hidup mereka tentang keimanan pada Allah. Tidak ada yang kamu hidup mereka tentang hari kematian, kebangkitan, tak ada benda tu. Bagi kita sebab dia bercakap ni banyak buat dunia. Kalau kita ajak bercakap akhirat, tak nak dia. Bercakap hari dunia, bayar seratus ribu pun dia bayar. Ya boleh, sebab apa nak cakap hari dunia. Tetapi untuk bercakap akhirat, tak nak dia. Free pun tak nak dengar. Jangan kata bayar. Bayar sikit penungan agama. Senang je. Supaya dia tak boleh dengar. Tapi hal dunia dia boleh. Maka ini penyakit dia. Bagaimana penyakit-penyakit golongan yang suka mencintai duit. Kemudian kata Allah sebelum menyebut tentang watak orang kafir, wujuhun yawma idzin pada hari kiamat kelak wajah-wajah orang beriman bergemerlapan gembira ila rabbiha nadhira dan melihat Tuhan mereka. Kata para ulama bersepakat. Oh, keadaan orang beriman ialah senantiasa berada dalam keadaan ceria dan gembira. Dan kegembiraan mereka berada pada kemuncak waktu mana mereka melihat Tuhan. Baik, di mana orang beriman melihat Allah? Orang beriman akan melihat Allah dalam dua keadaan ataupun dua tempat. Dua mawakif. Yang pertama di padang mahsyar. Di padang mahsyar, orang beriman akan melihat Allah SWT. Dan yang kedua, orang beriman akan melihat Allah dalam syurga. Dan setiap orang berbeza tentang berapa kali mereka akan melihat Allah. Berbeza-beza. Disebut dalam hadis yang banyak. Tentang nikmat dengan selepas para ulama bersepakat oh, melihat Allah tidak berlaku waktu hidup. Melihat Allah hanya berlaku selepas mati. Tak berlaku masa hidup. Masa hidup tak ada. Tapi ia berlaku sesudah mati. Dan ketika mana orang beriman mati, ada dua tempat mereka akan melihat Allah. Yang pertama di pada masyarakat. Yang kedua dalam syurga. Ada pun orang kafir mereka tidak akan melihat Allah dalam semua tempat. Kalla innahum ar-Rabbihim yawma izin lamahjubun. Jangan sesekali begitu. Mereka orang kafir akan dihijab daripada melihat Allah. Melihat Tuhan mereka. Baik di pada mahsyar ataupun di tempat-tempat yang lain. Tak boleh tengok. Mereka diharamkan melihat Allah. Ada pun orang beriman. Mereka dinikmati dengan melihat Allah. Dia sebut dalam hadis yang sahih. Dengan sepakat para ulama' tentang melihat Allah. Kata Nabi SAW, innakum satarawna rabbakum iyanan kamu akan benar-benar melihat Tuhan kamu. Dan hadis yang lain Nabi menyatakan annan kata Rasulullah menyatakan annan nasan qalu ya Rasulullah hal nara rabbana yawm al-qiyamah faqal hal tudaruna fi ru'yati asy-syams wal qamar laysa dunay laysa dunahuma sahabun qalu la qala innakum tarawna rabbakum kadhalika wahai Rasulullah ramai orang kata Wahai Rasulullah, bagaimana kita nak tengok Tuhan pada hari kiamat kelak? Boleh ke tengok Quran, tengok Allah pada hari kiamat kelak? Lalu kata Nabi saw. Adakah kamu menafikan dapat melihat matahari dan bulan ketika mana tiada awan yang menghalang? Apakah kamu menafikan dapat melihat bulan, dapat melihat matahari ketika tiada awan yang menghalang? Maka jawab para sahabat. Kalaulah tak, kami tak nafikan betullah. Kalau lalu kata baginda saw innakum tarawna rabbakum kadhal kamu benar-benar eh, tengok Allah macam tu maksudnya tanpa hijab sungguh-sungguh nampak kemudian hadis yang lain kata nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari nabi melihat bulan purnama melihat bulan pada malam purnama lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan innakum tarawna rabbakum kama tarawna hadzal qamar fa in istata'tum alla tughlabu ala salati qabla tulu'i syams wala qabla ghurubiha faf'alu kata nabi sallallahu alaihi wasallam kamu pasti bila nabi tengok bulan purnama nabi kata kamu akan melihat tuhan kamu sebagaimana kamu melihat bulan purnama ini sekiranya kamu mampu untuk melakukan solat sebelum keluar matahari dan sebelum tenggelam matahari maka lakukannya baik apa maksud solat sebelum keluar matahari yakni solat subuh sebelum keluar matahari dan solat sebelum tenggelamnya matahari ni yani solat asar. Jaga betul-betul solat ini. Jadi jangan sampai dia terkeluar. Jangan sampai dia hilang solat ini. Nah hadis yang lain kata Nabi sallallahu alaihi wasallam jannatani min zahabin aniyatuhuma wa ma fihi ma wa jannatani min fiddatin aniyatuhuma wa ma fihi ma wa ma baina alqaum wa ba'in an yanzuru ila Allah azza wa jalla illa ridaul kibriya ala wajhi fi jannati adnin kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dua syurga daripada emas dan semua bekas dan perkakas yang daripada emas ada dua syurga daripada Perak semua bekas dan perkakas yang daripada Perak dan antara satu kaum dengan keadaan mereka melihat Allah taala ataupun halangan untuk mereka melihat Allah ialah ridaul kibriya rida yakni suatu hamparan atau selendang kebesaran Allah ala waji di atas wajah Allah pada syurga adni maksudnya ialah bila mana kau masuk syurga Syurga ni ada yang sifatnya emas, ada yang sifatnya perak. Yang emas semuanya emas belaka. Tiangnya, dindingnya, bekas perkakasnya semua emas. Yang perak semuanya perak. Syurga-syurga yang akan dimasuki oleh orang beriman. Dan kamu akan melihat Allah dalam syurga ada ini, Kata Nabi SAW. Antara kamu dengan Allah cuma ada satu rida, Satu je halangan rida Yang Allah akan membuka. Ada satu sahaja kita sebut. Sitar ataupun penghalangnya. يبكى هجاء ورواية أخرى قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل أهل الجنة إذا دخل أهل الجنة جنتها قال يقول الله تعالى تريدون شيئا أزيدكم فيقولون ألم تبيت وجوهنا ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار قال فيكشف الحجاب فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم وهي الزيادة ثم تلا هذه الآية lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Maksudnya kata Nabi SAW alaihi wasallam bila ahli syurga masuk syurga lalu Allah berfirman, "Wahai ahli syurga, maukah aku tambahkan kepada kamu suatu tambahan?" Lalu ahli syurga berkata, "Wahai Tuhanku, engkau telah menjadikan wajah kami gembira, ceria. Engkau telah masukkan kami dalam syurga. Engkau telah selamatkan kami daripada neraka. Apa benda lagi kami nak?" No. Dah dapat semua. Maka Allah membuka hijabnya. Dan tiada pemberian yang lebih dicintai oleh ahli syurga Lebih daripada melihat wajah Tuhannya Dan inilah yang dimaksudkan tambahan Dalam firman Allah Ta'ala dan surah Yunus Surah yang ke-10 ayat 26 Bagi orang yang beriman Al-husna syurga wa ziyadah Tambahan bagi syurga Yang melihat Tuhannya Dan hadis yang lain Nabi SAW menyatakan Inna adna ahli jannah manzilatan Laman yang zuri ila jannatihi لمن ينظر إلى جنانه وأزواجه ونعيمه وخدمه وسرره مسيرة ألف سنة وأكرمه الله وأكرمهم على الله من ينظر إلى وجهه قدوة وعشية ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوه يومئذ إيه ناظرة إلى ربها ناظرة قال النبي صلى الله عليه وسلم sesungguhnya darjat paling rendah ahli syurga. Itu satu darjat orang yang melihat syurganya, melihat isteri-isterinya dalam syurganya, melihat nikmat-nikmat syurganya, melihat khadam-khadam syurganya, melihat tempat-tempat rehatnya dalam syurga pada jarak seribu tahun. Serendah-rendah ahli syurga, dia dah melihat syurganya pada jarak dia dengan syurga tu ialah masih rata alfisanah iaitu seribu tahun. Dan nampak isteri dia kat situ. Dan nampak khadam-khadam dia. dan nampak syurganya. Dah dapat nikmat. Nampak semua. Bayangkan kegembiraan di syurga tu bukan masuk pintu gerbang syurga bawa gembira. Jarak seribu tahun dah gembira. Tentu macam kita lah. Kita nak dapat satu benda yang kita seronok. Sekarang kita baru beli kereta baru kat Kuala Lumpur tu. Masa kita beli kereta misal. Masuk hari pasti gudang tu dah gembira lah. Lagi 360 km. Gembira sebab kereta baru. Contohlah. Atau misalnya kata kita ada sesuatu yang kita seronok lah. Nak dapat ijazah ke. Jarak tu dah gembira Naik kapal terbang. Ahli syurga kelak. Bila Allah putuskan dia masuk syurga, dia sudah melihat syurganya pada jarak seribu tahun perjalanan. Bayangkan seribu tahun punya nampak. Tentang bukan seribu kilometer. Seribu tahun perjalanan. Dia dah nampak syurganya. Bagaimana terangnya. Sebab itu dia sebut dalam hadis. Wah, ahli syurga mengenali syurganya lebih daripada kamu mengenali rumah kamu masing-masing. Kalau -masing. kita tanya ni bila Allah Ta'ala tetapkan pada orang beriman syurga, nanti macam mana orang beriman tu cari syurga? Ada alamat ke Ustaz? Nombor berapa-berapa bagi kunci lah ni kunci. Macam tuan masuk hotel, sesak cari bilik. Sesak lah. Tingkat 14, nombor bilik 08 contohlah. Kita pun dapat. Dia ni tak biasa naik hotel, naik di bomba. Tak biasa hotel, orang tak biasa bomba. Jadi dia pun, mana bilik dia ni? 1408, tak jumpa, sesat. Walaupun dia ambil bilik ni, bilik uh, eksekutif ni. Dia mungkin tersesat. Sesat. Ada orang masuk hotel, makan buffet, tak jumpa pinggang. Keluar balik tak makan. Tak jumpa. Ni saya tanya ni, ni kenapa tak makan? Dia kata, bang, tak jumpa pinggang, bang. Tu keluar balik. Adik darat ulu, tak pernah masuk, tak masuk hotel. Masuk, tengok makanan sudah, Pinggang tak nampak. Dia nak tanya malu nampak jatuh standing. Nampak no, tak boleh no. masuk. Akhirnya buat apa? Keluar balik. Balik, tak makan. Bazir banyak makan ke dia. Itu cerita nikmat dunia. Boleh tersesat tu. Ada yang tak jumpa pengantin? Kawin tak jumpa pengantin? Tak jadi kawin? Tak jumpa pengantin? Ini hari syurga tuan-tuan. Bila diputuskan syurga, dia kenal syurga dia. Dia kenal Allah dah jadikan dia ada makrifat. Lebih daripada, daripada dia kenal rumah dia. Maka dia terus bergerak ke syurga dia. Hebat. Tak akan sesat. Walau syurga tu luas. Contoh bayangkan kau beriman masuk syurga. Tak ada seorang pun sesat. Tak ada orang pun sesat. Maka dia dah melihat syurganya pada jarak seribu tahun perjalanan. Dah nampak syurganya. dia. bayangkan kita ni kalau beli rumah. Takkanlah tuan-tuan dah nampak 50 km sebelum sampai ke rumah. Kena masuk lorong dulu. Oh ni rumah kita. Saya alamat. Pakai way. Weh silap-silap jalan dengan kita kereta silap. Akhir rumah sendiri tak jumpa. Tu pernah cerita kalau nyanyok. Lagi teruk, orang rumah pun tak kenal. Mana satu rumah ni? Nyanyok. Rumah tak kenal, rumah tak kenal. Itu nak balik ke mana ke tu? Ini ahli syurga. Mereka mengenali syurga mereka. Mereka mengenali mana khadar mereka. Mana isteri mereka. Pada jarak 1000 tahun perjalanan. Masya Allah. Ahli syurga. Tak kenal. Kemudian kata Nabi SAW. Wa akramahum ala Allah. Lalu Allah muliakan mereka dengan melihat Allah. Qudwatan wa Pagi sekali, petang sekali. Ini darjah paling rendah. Dia akan dapat tengok Allah dua kali sehari. Pagi sekali, petang sekali. Kemudian Rasulullah membaca ayat. Ujuhun yawma izin nazirah. Pada hari itu wajah orang beriman gembira. Ila rabbiha nazirah. Dan kepada Tuhan mereka memandangnya. Artinya paling rendah darjah dapat melihat Allah dalam syurga dua kali tuan bayangkan yang paling tinggi darjah. Ini pada rendah ni. Bagaimana yang paling tinggi? Dia sebut dalam hadis yang lain, dia melihat Allah mengikut apa yang dikehendaki dia. Jadi dia nak tengok bila? Anytime. Dia boleh lihat Allah Ta'ala. Ini siapa? Dajat paling tinggi. Dajat paling rendah dapat lihat dua kali. Tentang kita kalau dapat jumpa YB dua kali sehari pun dah bertuah dah kita. Dapat jumpa YB dua kali sehari. Okey. Ini kan jumpa Allah. Rabbul Jari Kemudian Allah menyebut. Wujuhi selepas Allah menyebut tentang ahli syurga, lalu Allah menyebut tentang ahli neraka. Wa wujuhun yawma izin basirah. Dan hari itu juga ada wajah yang bermuram durja. Tadhunnu ayyuf yuf'ana biha faqirah. Yang meyakini bahawa mereka akan dikenakan dengan azab yang berat. Yang ini wajah-wajah orang kafir. Mula muram durja dan mereka mengetahui bagaimana mereka akan binasa. Tiada yang menyelamatkan mereka. Tak ada yang akan memberi syafaat kepada mereka. Tidak ada yang akan merengangkan azab mereka. Dan mereka mengetahui kalau mereka dapat kembali semula ke dunia. Itulah permintaan dan angan-angan yang sia-sia yang tidak akan dipedulikan disebabkan sikap mereka dahulu di dunia. Wallahu'alaikum warahmatullahi